Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Hari ni Kak Baby nak kenalkan ni anak Kak Baby. Nama dia Diana Nafisah, berumur 3 tahun. Sekarang Diana Nafisah ada masalah batuk, kahak dan juga sesama lah. So hari ni Kak Baby nak kenalkan satu produk You Baby. Apa yang specialnya, dia adalah produk natural yang boleh digunakan daripada newborn sampai orang dewasa. Dia tak panas, tak melekit and cepat meresap lah. Sangat-sangat selamat untuk digunakan pada baby. Kak Baby akan tunjukkan cara sapuan bagi batuk dan juga kahak. Letak pada bahagian tapak tangan kita. Okey, kita sapu kedua-dua tapak tangan macam ni. Kemudian kita sapu di bahagian depan dada dia. Okey. Satu lagi di bahagian belakang dada dia. Okey. Boleh guna secara gerak sebanyak 3 kali sehari lah. Bagi ibu-ibu yang anak ada masalah batuk, kahak dan juga sesama, boleh cuba You Baby ni.